بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا أُدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Muslimin dan Muslimat, tuan-tuan dan puan-puan yang Allah rahmati, lagi Allah kasih sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpahan rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Pagi ini kita dapat meneruskan seperti hari-hari yang sebelumnya iaitu Allah memberikan kepada kita dengan izinnya, rahmatnya, inayah dan taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala kita akan sama-sama uh, melihat beberapa sudut uh, susunan di antara surah dengan surah sebelumnya yang mana pada pagi ini kita akan Uh, membincangkan uh, surah Maryam yang merupakan surah yang ke-19 kita akan melihat bagaimanakah perkaitan uh, surah tul kah, uh, surah Taha surah yang ke-20 uh, dengan surah yang sebelumnya iaitu surah Maryam Kemudian kita akan melihat pula seterusnya surah yang ke-21 iaitu surah Al-Anbiya berkaitannya dengan surah Taha. Seterusnya insya-Allah kita mohon rahmat dari Allah untuk kita melihat perkaitan di antara surah Al-Hajj yang merupakan surah yang ke-22 berkaitan dengan surah Al-Anbiya, begitu juga kita akan sama-sama pada pagi ini melihat uh, perkaitan di antara surah Al-Mu'minun yang merupakan surah yang ke-23 di dalam susunan surah Al-Quran dengan surah yang berada pada sebelumnya iaitu surah Al-Hajj. Ini bermakna kita akan uh, membincangkan susunan surah-surah yang berada pada juzuk yang ke-16 bermula daripada surah Maryam dan kita akan tamatkan pada surah Al-Mu'minun yang berada pada juzuk yang ke-18. Jika tuan-tuan ada Quran terjemahan, bolehlah buka terlebih awal. Bagi Surah Maryam, ia berada pada muka surat 315 dan pada Surah Al-Mu'minun, ia berada pada muka surat akhir Surah Al-Mu'minun, berada pada halaman 349. Jadi tuan-tuan dah boleh membuka muka surat, surah-surah yang saya sebutkan agar uh, memudahkan kita untuk melihat uh, ayatnya secara penuh, begitu juga kita boleh merujuk kepada terjemahan ayatnya ke, uh, secara penuh kerana nota yang saya akan paparkan uh, di dalam Zoom ini, uh, ayat-ayatnya ada kala ayatnya ringkas ia ada kala ayatnya sempurna penuh dan ada kala untuk terjemahan memang kita tidak letakkan terjemahan penuh baru kita perlu bergantung kepada Quran terjemahan. Jadi kalau tuan sudah uh, bersedia untuk kita sama-sama uh, melihat uh, setiap surah ini kita akan melihat perkaitan uh, dari dua sudut Okay. Kita mulakan surah Maryam, eh, kita mulakan dengan surah Toha berkaitannya dengan uh, surah Maryam. Baik, kita lihat uh, seperti yang saya paparkan. Okey, moga-moga tuan-tuan dapat uh, tuan -tuan dapat mendengar suara saya dengan jelas dan tuan-tuan dapat melihat dengan jelas uh, nota yang saya paparkan di skrin Zoom. Jika tuan-tuan mengalami a uh, uh, technical dari sudut uh, suara dan tidak dapat lihat dengan dengan jelas, tolong maklumkan. Insya-Allah uh, kita akan sama-sama pada pagi ini melihat uh, beberapa maklumat-maklumat yang ada pada surah-surah ini. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala mengganjari kita semua dengan uh, pahala yang banyak Allah melapangkan dada kita mempermudahkan urusan kita Dan Allah memberikan kita kefahaman yang mendalam Terhadap ayat-ayatnya yang kita akan pelajari pada pagi ini Surah uh, Maryam Kita lihat pada ayat yang ke-97 kita melihat kepada penutup bagi surah Maryam ayat 97 yang merupakan ayat yang kedua terakhir bagi surah Maryam. Kerana surah Maryam ini dia mengandungi 98 ayat. Okey. Muka surat rujukan boleh lihat pada halaman 312 312 ayat 97 ini ia berada pada baris yang pertama dan juga pada baris yang kedua muka surat 312 ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman a'udzubillahi minasyaitonir rajim fa inna ma yassarnahu bilisanika litubashshira bihil muttaqin wa tunziru bihi qauman ludda okey ayat 97 surah maryam uh, surah uh, surah maryam ini kalau kita baca terjemahan lengkapnya Allah taala berfirman yang bermaksud maka okey fa inna ma maka hanya sesungguhnya okey yasarnahu kami memudahkan turunnya Al-Quran itu bilisanika. Okey, dengan bahasamu wahai Muhammad iaitu bahasa Arab untuk apa? Litubashshir bil muttaqin adalah supaya engkau memberikan khabar gembira dengan al-Quran itu kepada orang-orang yang bertakwa wa tunzir bihi qauman ludda dan supaya engkau memberikan amaran dengan al-Quran itu kepada kaum yang tegil dalam kekufuran mereka. Okey, ringkasan ayat 97 ini uh, adalah Allah memberitahu tentang al-Quran. Sebab tu dekat dekat bahagian atas ini dekat penutup surah di bawah tu saya letakkan topik tentang al-Quran. Okey, al-Quran dalam ayat 17 ini Allah Taala menyebut al-Quran itu Allah yang turunkan. Okey, bermakna bukan nabi yang mereka bukan nabi yang buat-buat al-Quran tetapi ia adalah diturunkan oleh Allah. Okey, al-Quran ini Allah turunkan dalam bahasa orang Arab iaitu bahasa Arab dan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pun adalah orang Arab Allah turunkan di dalam bahasa Arab. Okey. Jadi bahasa Arab itu bahasa Al-Quran dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diutuskan pada ketika itu kepada orang Arab maka senanglah untuk sampaikan segala isi kandungan Al-Quran kepada orang Arab sebab turun dalam bahasa Arab yang mana dua sudut ataupun dua fungsi al-Quran ini bagi sesiapa yang dia nak bertakwa dia akan dapat mendengar banyak berita-berita gembira uh, tentang rahmat Allah, tentang ganjaran pahala, tentang syurga. Manakala yang ingkar, yang tak nak berubah, masih lagi nak berada dalam kesyirikan, maka al-Quran ini akan memberikan amaran kepada mereka tentang kemurkaan Allah, azab Allah Subhanahu wa taala. Jadi intisari utamanya sebenarnya adalah tentang al-Quran. Okey. Apabila kita uh, membaca surah yang berikutnya iaitu surah Taha uh, yang merupakan uh, surah yang ke-20 kita melihat uh, pembukaan surah qaha pada ayat yang pertama sampailah pada ayat yang ketiga uh, menunjukkan bahawa surah yang paling dekat dengan surah maryam pada penghujung adalah surah surah qaha uh, dan ayat yang mula-mula surah qaha الله سبحانه وتعالى بفرمان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لما يخشى أيق okay. yang pertama سرطوحة الله ممولكا dengan menyebut dua huruf abjad yaitu huruf ta dan huruf ha. Kemudian Allah menyatakan ma. Okay, Allah membuat penafian. Allah mengatakan ma. Anzalna alaikal Qur'an. Okay, Allah mengatakan tidaklah kami menurunkan Al-Quran alaika ke atas kamu wahai Muhammad. Litashqa. Uh, uh, Allah, Allah Allah mengatakan dengan membuat penafian Allah tidak turunkan al-Quran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan untuk nabi ini menanggung kesusahan. Uh, tetapi al-Quran itu turun untuk apa illa tetapi ataupun melainkan tadhkirah untuk memberikan peringatan lima yakhsha kepada orang yang takut, takut kepada apa? Takut kepada perintah, takut kepada larangan, takut kepada Allah Subhanahu taala. Jadi ringkasan daripada ayat satu hingga tiga ni adalah fokus tentang apa? Fokusnya adalah tentang, uh, fokusnya adalah tentang Al-Quran. Kalau kita tengok di sini, kita nampak jelas perkataan Al-Quran. Okey. Dekat ayat ini, dekat ayat 27 surah Maryam, kita tidaklah jumpa tentang perkataan Al-Quran. Tapi kita jumpa dengan ganti nama. Yasarnahu. Hu dekat sini, sebenarnya dia merujuk kepada Al-Quranul Karim. Okey. Jadi kalau kita kombinasikan uh, tiga ayat pertama surah Tha dengan ayat yang 97 surah Maryam ini kita mendapati kedua-dua uh, ayat-ayat ini sebenarnya uh, mengukuhkan penekanan tentang al-Quran. Lepas tu kedua-dua surah ini uh, memperincikan lagi tentang al-Quran. Jadi kalau Uh, surah uh, Surah Maryam ayat 17 ni kita jumpa tentang penyebutan Al-Quran itu dalam bahasa uh, dalam bahasa bahasa Arab lah uh, tetapi ayat 1 hingga 3 Surah Tauhid tidak menceritakan dalam bahasa apa tapi kerana kita melihat ayat yang ke 17 kita dapat maklumat tambahan yang tiada pada Surah Tauhid. Okey, kemudian dalam surah Taha ini juga menerangkan kalau uh, kalau surah Maryam kata Allah mudahkan al-Quran ini maka dekat ayat yang kedua surah Taha Allah mengatakan Quran ini bukan untuk disusahkan. Uh, jadi menguatkan lagi uh, al-Quran itu Allah tidak turunkan untuk mendatangkan kebayahan Al-Quran ni bukan menjadikan kita susah. Tetapi Al-Quran ni turun sebenarnya adalah untuk menyenangkan kita sebenarnya. Kalau kita baca secara zahir, nampak macam susah, ada perintah, ada larangan. Tapi sebenarnya pada hakikatnya, Quran ini sebenarnya adalah untuk menyenangkan kita, memberikan kebaikan kepada kita. Itulah yang diterangkan pada kedua-dua surah ini. Jadi kesimpulannya yang kita dapat hasil kita melihat kombinasi di antara penutup bagi surah Maryam dengan pembukaan bagi surah Taha ini mengukuhkan kepada kita tentang apa? Tentang ketinggian, keagungan Al-Quranul Karim bagi kita semua jadi kita juga dapat jawapan al-Quran ni Allah turunkan uh, sebenarnya ada tujuan dia. Uh, adalah untuk kita sama-sama uh, mencari uh, berita gembira itu, ambil berita gembira tu kepada kita nak jauhkan daripada termasuk orang yang mendapat amaran uh, di dalam al-Quranul Karim. Jadi pagi ni alhamdulillah pengisian kita kita dapat Mengukuhkan lagi tentang apa? Tentang Al Quran dan kita dapat jawapan. Kenapa kita perlu belajar? Kenapa kita perlu faham tentang Al Quran? Kenapa perlu tadbir Al Quran? Kerana Al Quran diturunkan bukan hanya untuk dibaca. Tetapi Al Quran diturunkan untuk mendapat berita gembira, menakut-nakutkan kita tentang amaran. Macam mana kita nak tahu ada berita gembira? Macam mana kita nak tahu ia peringatan, tazkirah? Tidak ada jalan lain melainkan dengan kita kena faham apa yang Allah sampaikan. Jadi moga-moga kita termasuk dalam kumpulan manusia yang benar-benar jadikan Al-Quran ini untuk kita Uh, apa menjadi seorang yang al-muttaqin. Baik kita teruskan uh, dengan sudut yang kedua. Moga-moga jelas untuk sudut yang pertama. Kita lihat uh, sudut yang kedua perkaitan surah Taha dengan surah sebelumnya ataupun perkaitan surah Maryam dengan surah selepasnya. Okey. Kali ini kita lihat uh, ayat yang ke-93 dalam surah Maryam. Nah, kita undur sedikit ke belakang beberapa ayat bagi Surah Maryam Iaitu ayat 93 ini uh, Ia berada pada muka surat 311 eh? 311 ayat 93 Surah Maryam Yang mana ayat ini Allah Ta'ala menyebutkan kepada kita tentang أَعُوذُ بِلَيْهِ saya tunjukkan ni ya, dalam bentuk spotlight kalau tuan lihat uh, terus kepada apa yang saya paparkan di skrin zoom ni okey Allah mengatakan in kullu man fis samawati wal ardi okey kalau kita baca terjemahan ayatnya Allah mengatakan uh, in kullu okey in kullu maksudnya tidak ada sesiapa pun man iaitu sesiapa pun man ni maknanya sesiapa fisamawati di langit-langit wal -langit, ardi dan juga di bumi illa melainkan ati dia akan datang kepada ar-rahman abda sebagai hamba okey jadi ayat 93 ini menekankan tentang makhluk-makhluk Allah. Makhluk-makhluk Allah di sini merujuk kepada mana-mana makhluk Allah yang ada di langit. Di langit adanya malaikat. Malaikat tu ia akan datang nanti kepada Allah sebagai makhluk Allah yang memegang kepada gelaran hamba kepada Allah. Semua makhluk-makhluk Allah ini terutama yang bernyawa yang merupakan hamba kepada Allah. Okey. Jadi ayat 3 menyebutkan tentang apa? Menyebutkan tentang sesiapa. Okey, yang berada di langit dan juga ada di bumi, ia adalah hamba kepada Allah Azza wa Jalla. Okey. Manakala pada ayat yang keenam masih lagi dekat pembukaan bagi surah Tauhah Kita mendapati Allah menekankan kembali Apa yang telah Allah kata pada ayat yang ke-93 Pada surah yang sebelumnya iaitu surah Maryam Allah kembali menyebutkan tentang Lahu mafis sama wa samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara okey ayat yang keenam surah toha ini berada pada muka surat 312 kita boleh jumpa ayat yang ke-6 ini Allah Ta'ala berfirman yang bermaksud okay, Allah mengatakan miliknya okay, ma fis samawati segala yang ada di langit-langit wa ma fil ardi serta yang ada di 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 bumi wa ma dan di antara kedua-duanya di antara langit dan bumi itu itu pun adalah milik Allah wa ma tahtasara dan apa jua yang ada di bawah tanah yang basah di pergunung. Okey jadi, kita dapat belajar pada ayat 6 ni kalau kita kombinasikan dengan ayat 93 surah surah Maryam kita akan mendapati ayat yang ke-6 ini memperincikan lagi apa yang tidak disebutkan pada ayat 93 tentang makhluk-makhluk Allah. Kalau ayat 93 surah Maryam ini eh surah Maryam ini dia menyebutkan tentang ya okey dia menyebutkan tentang uh, man kita jumpa dekat sini dia sebut tentang as-samawat sama juga as-samawat okey dekat sini dia ada menyebut tentang wal ardi kat sini pun ada wal ardi okey cuma apa bezanya okey dekat surah taha ni dia memperincikan -me -me lagi siapa lagi makhluk Allah ha, ditambah dekat adanya wa ma bainahuma ha, wa ma bainahuma wa ma bainahuma tak ada dekat surah maryam ha, jadi dekat surah taha menambahkan lagi siapa lagi makhluk Allah Uh, kalau dekat uh, dekat dekat surah maryam hanya menyebutkan yang ada di langit tujuh lapisan tujuh petala langit dapat tu dekat tu, uh, dekat bumi tapi dekat surah toha menambahkan lagi apa-apa yang ada di antara wama bainuma di antara langit dan bumi bahkan menambahkan lagi maklumat tentang apa uh, tentang makhluk Allah yang ada di dalam curuk-curuk bumi wama tahtasara sekejap, ya? saya saya pandam sikit yang ni sebab tak nampak guna kuning kan okey a kicap ya okay, sini. Ha, lepas tu dia tambah lagi tentang wama tahtasara Okay, so apa perbezaan ayat 6 dengan ayat 3 ni? Ha, bezanya uh, dekat surah uh, ayat ke-6 surah Taha ini menambahkan maklumat ada wama bainahuma. Lepas tu ada wama wama tahta thara. Ha, jadi ayat yang ke-6 ni mengukuhkan lagi tentang makhluk-makhluk Allah. Makhluk-makhluk ha, Allah memperincikan lagi lah bukan sekadar ada di langit dan di bumi saja tetapi di antara langit dan bumi ha, lepas tu dalam curug tanah pun disebutkan jadi ayat yang ke-6 surah Tuhan ini memperincikan apa yang tidak disebutkan oleh surah Maryam ayat 3 bahkan dekat sini kita jumpa perkataan ni tengok baik-baik dekat sini ada perkataan ma ma ni uh, dia merujuk juga kepada benda-benda. Kalau dekat sini mungkin man ha, mungkin merujuk kepada makhluk yang bernyawa. Tapi kat sini merujuk ma disebut lagi umum. Ma ni maknanya apa. Apa-apa. Apa, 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 apa lah. ha, Kalau kat sini sesiapa. Ha, nampak tak? Jadi daripada ni kita dapati makhluk Allah ni rupa-rupanya bukanlah yang hanya bernyawa saja seperti malaikat manusia jin kan haiwan-haiwan tetapi makhluk Allah ni juga adalah daripada terdiri daripada benda-benda tumbuh-tumbuhan batu-batu itu dia dia telah di cover pada surah qaha pada ayat yang keenam jadi moga-moga dan bukan sekadar kita dapat mengetahui uh, penambahan maklumat yang dekat surah Taha menampung maklumat dekat surah Maryam dalam masa yang sama kita mendapati bahawasanya memang tepat peletakan surah Taha ini dia berada pada surah Maryam. Kenapa saya kata tepat tuan-tuan? Kerana kalau tuan-tuan Ingat apa tujuan surah Maryam? Uh, kalau kita ingat surah Maryam ya. Uh, sebab tu kalau siapa yang ikut uh, ulang kaji sinopsis surah Maryam kan tu tanda belajar nama-nama surah, Maryam nama-nama surah. Sebenarnya surah Maryam ni adalah surah yang Allah nak mengatakan bahawa Allah ni sebenarnya dialah pengurni. Dialah sebenarnya Uh, yang berikan anak kepada Zakaria kalau kita ingat Salam Maryam yang memberikan anak kepada Maria, nak menunjukkan bahawa Isa itu adalah hamba Allah jadi nak tekankan Zakaria itu hamba Allah Maryam itu hamba Allah Abi Isa itu adalah hamba Allah dekat ayat 13 merumuskan betul tak semua datang Maryam ke Nabi Isa ke dia akan datang kepada Allah atirrahmani abda bukan sekadar tu para malaikat pun atirrahmani abda jadi itulah seberingkas untuk kita melihat perkaitan susunan surah di dalam al-Quranul Al Karim baik kita teruskan dengan Uh, surah yang berikutnya kita masuk pula gandingan di antara surah al-anbiya dengan surah toha ataupun surah toha gandingannya dengan surah al-anbiya jadi dekat surah toha ni kita kena lihat ayat yang ke belakang ke hujung-hujung kita lihat dekat penutup bagi surah toha Tuan-tuan boleh buka muka surat 321. Ke surat 321, kita nak lihat ayat 129. Walaupun saya letakkan dekat nota ni tajuk penutup, penutup bukanlah maksudnya ayat yang terakhir ya penutup maksudnya penghujung-penghujung lah bagi surah Toha kita lihat ayat 129 ok, kalau ayat Terakhir, ha, mesti ayat 135. Eh, surah Tauhah ni, ayat terakhir dia 135. Tapi ni kita ambil ayat 129. Ayat 129 ni, ia berada pada muka surat yang sama dengan ayat terakhir Surah Tauhah, iaitu pada muka surat 321. Ayat 129 ini Allah Ta'ala berfirman A'udhu billahi minash syaitanir rajim Walau la kalimatun sabakat Min rabbik lakana lizama wa ajalum musamma Ini antara ayat yang lengkap Okey, ayat ini kalau kita baca terjemahannya Allah Ta'ala berfirman Yang bermaksud dan jika tidak ada dan jika tidak ada satu ketetapan daripada Tuhanmu wahai Muhammad atau tidak ada satu tempoh yang ditentukan pasti itu akan menipu mereka maknanya Allah uh, subhanahu wa taala uh, nak menyebutkan tentang apa ini Allah nak menakut-nakutkan kepada manusia-manusia yang mereka berpaling daripada petunjuk-petunjuk yang Allah sampaikan Allah menghantar rasul kepada orang kafir mereka tak nak menerima kerasulan nabi mereka kata bukan-bukan tentang wahyu al-Quran mereka berpaling jadi Allah Taala memberikan ancaman kepada siapa-siapa yang melampaui batas seperti orang kafir musyrikin ni Allah Taala mengatakan kalau mereka Uh, tidak menerima azab di dunia macam umat-umat yang terdahulu tapi mereka pasti akan menerima azab yang telah pun Allah tentukan. Uh, ada satu tempoh tu nanti mereka kena juga azab. Uh, ke okay, apa yang dikatakan uh, apa yang uh, dikatakan uh, ada satu tempoh tu wa ajalun yang Allah tentukan itu ia sebenarnya merujuk kepada hari kiamat. Uh, walau macam mana pun keadaan dia pasti orang yang berpaling daripada petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dia pasti akan kena azab juga. Ada satu tempoh tu Allah akan tentukan mungkin dekat dunia mereka tak ditimpa azab macam kaum Aad ke kaum Lut ke kaum Samud tapi ada satu tempoh tu mereka kena azab itu. Ah ha, tempoh tu apa? Sebenarnya dia merujuk kepada hari Qiyamah. Okey. Apabila kita meneruskan lagi bacaan masuk kepada surah Al-Anbiya pada ayat yang pertama Allah Taala berfirman A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat pertama iqtarabalin nasu hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Okey, ayat pertama ni kalau kita baca terjemahan penuhnya pada muka surat 322, Allah Taala berfirman telah hampir da dan اقترب ما telah dekat kepada manusia hari hisabum hari hisab hari perhitungan amal-amal mereka sedangkan mereka berada dalam kelalaian dan berpaling daripada hari yang hampir datang kepada mereka jadi apabila kita baca ayat pertama ni ayat pertama ni dia uh, kalau kita gabungkan dengan ayat 129 ni dia dia memberikan penekanan tau. Dia cerita benda sama tentang hari kiamat seperti ayat 129. Kalau ayat 129 ni Allah taklah menyebut tentang umum je Allah kata ada satu tempoh. Sekejap, ya, kita tengok dekat sini a uh... kat sini kita jumpa Allah kata ada wa'ajjalum. Allah kata wa'ajjalum musamma Betul tak? Ada satu tempoh. Allah Ta'ala tentukan. Sampai satu tempoh tu, dia kena azab. Tadi apa? Tapi apabila kita baca ayat pertama, surah Al-Anbiya ni, surah Al-Anbiya ni, ayat pertama, Allah seperti mengatakan kepada mereka, tempoh tu, tempoh tu telah apa? Tempoh tu sebenarnya telah hampir nak datang lah. Dekat sini kita jumpa kan? Tapi saya tertinggal huruf R dekat sini ya. Ha, kerana hampir saya kiamat tu Tertinggal hurar kat sini ni ha. ha telah hampir Iqtarobah Jadi apa yang kita dapat Apa yang kita dapat maklumat Daripada ayat Al-Ambiyak ni Seperti Ambiak ni kata Tempoh yang kau Ya Allah janji dekat Iqtarobah tu Sebenarnya dia dekat dah Dah hampir dah Dah hampir dah Kita nampak kan Bagaimana peranan Ayat satu surah Al-Ambiyak ni kalau dekat sini satu tempoh ni mungkinlah orang Arab mesti kata tempoh tu bila? Bila tempoh kami nak kena azab tu wa musama tu. Tapi Anbiya kata, surah Anbiya kata apa? Tempoh tu tak lama dah, hampir dah, dah dekat dah iqtaraba. Walaupun Allah kata dah dekat dah tempoh tu, tetapi apa tindakan orang Arab musyrik ni? Kalau kita baca pada ayat tu mereka tetap apa? fi gaf latin mu'ridun mereka tetap nak berpaling walaupun Allah kata sampai satu tempoh tu untuk mereka dah hampir tapi mereka tetap berpaling okey daripada ayat 129 surah qaha dengan uh, surah labiat pertama ni kita dapat buat kesimpulan Allah sebenarnya nak menyebutkan tentang hari kiamat yang hari kiamat itu merupakan ajalun musamma yang ajalun musamma itu sebenarnya iqtaraba telah dekat nak datang jadi kita dapat mempelajari tentang betapa dekatnya sebenarnya hari kiamat dengan kita semua jadi kita tak nak jadi macam kumpulan manusia walaupun Allah Ta'ala kata hari kiamat tu dah dekat dah hari perhitungan amal tu dah dekat dah ha, sepatutnya kalau kita tahu kiamat tu dah dekat dah dekat sepatutnya kita apa kita lebih melakukan ketaatan taubat tambah baik diri buat persiapan untuk bertemu dengan Allah kita tak nak jadi manusia yang masih lagi dalam ghaflah ha, berada di dalam kelalaian moga-moga okay, kita dapat Uh, manfaat daripada uh, Sudut yang pertama Berkaitan surah Al-Anbiya Dengan surah sebelumnya Ataupun surah Taha dengan surah selepasnya Sudut yang pertama Mari kita lihat sudut yang kedua Surah Taha dengan Al-Anbiya Baik, kali ini kita nak uh, Kita nak undur lagi ke belakang Bagi surah Tauhah Tapi untuk surah Al-Anbiya Kita masih lagi Gunakan ayat ini yang pertama. Jadi surah Taha ini, kita kena buka muka surat serat, uh, 320. Nah, kita kena buka muka surat 320. Kita lihat ayat 124 sampai 126. Ha, uh, tapi dekat nota ni saya saya tidaklah bawa ayat 124 sampai 126 saya hanya bawa ayat 124 saja jadi saya harap tuan-tuan boleh rujuk uh, ayat 124, 25, 26 ni kepada muka surat 320. Jadi sebenarnya ayat-ayat yang kita sebutkan ini sebenarnya uh, Allah Subhanahu Wa Taala uh, nak menyebutkan tentang apa tau? Saya uh, Allah nak menyebutkan tentang Uh, golongan yang berpaling sebenarnya. Tapi kalau kita baca ayat ayat panjang dia 1 2 4 ni, saya ambil ayat, ayat 1 2 4 saja. وَمَنْ <tuh> أَعْرَضَ a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa أَعْمَى qiyamati a'ma. Okay, jadi kalau tuan-tuan nak tengok terjemahan Ayat lengkapnya kena rujuk Dalam Quran terjemahan okay, Kalau kita baca Ayat terjemahannya lengkap Allah Ta'ala berfirman yang bermaksud uh, Dan Sesiapa yang berpaling Anzikri Daripada peringatanku Maka sesungguhnya Adalah baginya Ma'isyah Kehidupan yang Banca Yang sempit dan kami akan himpunkan dia pada hari kiamat dalam keadaan dia buta. Okey, ini sebenarnya Allah menyebutkan tentang siapa? Ha, tentang kumpulan manusia yang uh, yang ni yang a'radah. Uh, a'radah ni manusia yang mana? Manusia yang berpaling. Ah ha, di sini. Ah ha, manusia yang berpaling Okay. berpaling tu masuk apa mereka uh, mereka dah dengar uh, quran kata mana yang betul mana yang salah uh, tapi mereka mereka apa mereka tak nak memilih yang benar tu tapi mereka berpaling dari yang benar mereka memilih yang batil mereka memilih kepada mengikut hawa nafsu Dia panggil mereka yang berpaling okey apabila kita baca dekat ayat yang pertama kita menemukan Allah menyebut tentang manusia yang berpaling juga kita akan nampak pada ayat ghaf latin ha juga tak perkataan mu'ridun ha, mu'ridun sama tak macam a'radha sama lah, a'raba ni adalah perbuatan, kata kerja, orang yang berpaling. Tapi mu'ridun adalah kata nama bagi orang yang berpaling. Jadi mu'ridun ni maknanya orang yang dia sentiasa dalam keadaan dia berpaling. Mu'ridun. Jadi kita dapati, walaupun uh, surah al anbiya ni, dia dah surah lain namun perkaitan dia masih lagi nak mengingatkan kepada kita tentang manusia yang a'radha dekat surah Taha. Ha, jadi kita, apabila kita dapati oh sama ya ayat 124 ni ada golongan a'radha ayat pertama surah Al-Anbiya pun sebut tentang mu'ridun mu jadi kita mendapati bahawasanya walaupun dia surah yang bersebelahan tetapi yang mempunyai pertalian yang rapat uh, apa mempunyai apa hubungan kait yang sangat rapat dengan surah yang sebelumnya. Moga-moga tuan-tuan me mendapat jawapan uh, mengapa al-anbiya ini ia diletakkan sebelah daripada surata Surah Taha sebenarnya dia, dia ada banyak lagi justifikasinya. Tetapi salah satunya kita dapati oh memang benar tema yang sama ya perbincangan yang sama. Lepas tu kalau tuan-tuan ya kalau tuan-tuan belajar nama surah lagi, belajar sinopsis lagi nampak. Contoh eh, contoh. Dekat sini Surah Taha. Apa maksud Taha? Siapa yang dah ikut modul mempelajari nama surah Lepas tu kalau tuan-tuan tahu tentang tujuan surah Taha ni sebenarnya adalah surah yang Allah menceritakan tentang apa? Menceritakan tentang manusia yang melampaui batas disebabkan apa? Mereka uh, menolak huda, uh, menolak petunjuk. Jadi orang yang melampaui batas lepas tu mereka melampaui batas, mereka berpaling daripada petunjuk sebab tu Allah sebut tentang berpaling. Ha, kalau kita baca surah anbiya apa kaitan dengan muridun anbiya ni kan maksudnya adalah para nabi jadi para nabi inilah sebenarnya yang menyampaikan petunjuk jadi mereka yang berpaling muridun ni berpaling dari apa mereka berpaling daripada para nabi ha para nabi ni para nabi ni kalau tuan-tuan tengok surah Taha, tuan-tuan tahu tak surah Taha ni surah nama lain dia apa? Sebenarnya nama surah Taha ni sebenarnya dia adalah surah Musa. Surah Musa. Surah Musa. Apa perkaitan Taha dengan Anbiya? Musa termasuk salah seorang Al-Anbiya. Kita tengok. Kenapa Musa dengan orang yang berpaling? tuan-tuan ha, tuan tahu kan Musa ni dia ada banyak mukjizat dia. Musa ni manusia yang orang nampak mukjizat Musa depan mata. Banyak benda yang berlaku di depan mata menunjukkan Nabi Musa ni seorang rasul. Tapi ada orang memilih a'radha, a'radha. Ha, apa Allah, kekalkan dekat ayat pertama al-anbiya. Anbiya ni Uh, Ambiak ni pula dia bukan eh uh, saya recording stop okey ambiap ni pula bukan satu nabi tetapi banyak nabi menunjukkan apa sesuai tak dengan murido uh, jadi saya harap jelas tentang perkaitan dia insyaallah nanti kalau kita dah selesai belajar tentang surah-surah isi kandungan surah-surah perkaitan ni InsyaAllah nanti saya akan buat perkaitan nama surah saja. Al-Fatihah dengan Baqarah. Kita belajar nama, perkaitan nama saja. Tanpa hujung. Seperti mana kita belajar pada pagi ini. Ha, sebenarnya ada perkaitan pilihan nama Taha dengan Al-Anbiya. InsyaAllah nanti kita akan sama-sama ha, mempelajarinya. Untuk lebih lagi kita menggali Al-Quran ni pada surah dengan surah pun kita dapati sempurna Al-Quran pemilihan nama letak nama surah tu pun merupakan pemilihan nama yang tepat insya-Allah nanti kita akan pelajari. Baik, moga-moga tuan jelas ya tentang uh, pe, apa perkaitan dua sudut antara surah Taha dengan surah selepasnya Al-Anbiya, begitu juga surah Al-Anbiya dengan surah sebelumnya iaitu surah Taha. Baik, kita pergi pula uh, kepada perkaitan surah Anbiya dengan surah Al-Hajj ataupun surah al-hajj berkaitan dengan surah al-anbiya. Okey. Surah al-anbiya ni kita kena lihat sudut yang pertengahan bagi al-anbiya. Kita lihat pada ayat 34 dengan 35 surah al-anbiya. Kita boleh temukan pada muka surat 324. Okey, sila buka muka surat 324. Okay, ayat 34 sehingga 35. Setakat ni tuan-tuan boleh ikut. Tuan-tuan boleh boleh dengar suara saya dengan baik. Jelas ke? Jelas Okey, Alhamdulillah. Bimbang juga saya tengok diam je dia semua. Okey, betul lah kan? Sebab saya, saya, saya takut terputus. Okey, baik. Tengok ayat 34-35. Apa kata Allah SWT? Okey, ayat ni panjang. Cuma saya dapat Uh, rikaskan tapi dalam nota tu saya ambil ayat penuh lah eh daripada ayat wa ma al bashar li basharin sampai wa ilayna turja'un okey rikasan dekat ayat 34 35 dalam uh, surah al anbiya ini uh, Allah nak menyebut kata tentang apa sebenarnya dia nak fokus tentang kematian manusia Maknanya ayat 34-35 ni dia cerita tentang penghujung hidup manusia itu. Mati. Apabila mati, mati tu nak ke mana? Wa ilayna turja'una. Mati tu, kalau kita mati, sudah pasti kita akan kembali kepada siapa? Kita akan kembali kepada Allah Subhanahu SWT. Ha, inilah ayat intisari ayat 34 dan 35. Okey, tengok dekat di de bawah yang saya letak dekat bagian bawah ni. Okey. Tetapi apabila kita buka surah Al-Hajj, surah yang ke-22. Dekat pembukaan surah Al-Hajj pula, kita tengok ayat nombor 5. Eh. Tengok ayat nombor 5. Allah menyebutkan panjang lebar tentang kejadian manusia itu mula dari apa dan akhirnya nanti manusia itu jadi apa. Jadi kalau kita baca ayat yang kelima surah Al-Hajj, kita ha, kena buka pada muka surat Tiga ratus tiga puluh dua, tiga ratus tiga puluh tiga puluh dua. Allah menyebut tentang kejadian manusia uh, daripada uh, daripada air mani uh, daripada tanah tura bin uh, Nutfah air mani kemudian alaq seketul darah beku kemudian mudqa Uh, seketul daging ada daging yang lengkap ada daging yang tak lengkap lepas tu duduk dalam rahim ibu lepas tu lahir menjadi kanak-kanak yukhrijukum tifla ha, lepas tu Allah sebut sampailah umur lanjut usia itu ayat yang kelima apa perkaitan dengan ayat 34 35 surah uh, al-anbiya apa perkaitan dia? Perkaitan dia tentang manusia lah. Okey, perkaitan manusia tu perkaitan berkenaan dengan okey, maknanya lengkap. Lengkap kita dapat uh, manusia ini kita akan dapat mengetahui tentang apa? Uh, uh, tentang apa? Macam mana manusia mula-mula Allah cipta dari tanah sampai manusia itu man, nanti dia akan mati dia kembali kepada Allah okay, itu yang kita dapat ketahui lah okay. tetapi dari sudut lain sebenarnya kenapa surah Al-Hajj dia menyebut tentang kejadian manusia ok cuba tetap perhatikan baik-baik dekat ayat depan ni tengok dekat ayat ni tengok dekat ayat ni ya. ok cuba tengok dekat depan ni Ayat yang Allah kata ya ayuhan nasu in kuntum fi al minal ba'thi. Kalau kita baca dekat ayat depan ni sebenarnya ayat yang depan ni Allah Taala nak menyebutkan tentang apa? Sesiapa yang dia ragu-ragu bahawa suatu ketika nanti dia akan dihidupkan kembali maksudnya kalau ada siapa-siapa yang ragu-ragu ataupun dia tak percaya nanti lepas mati boleh hidup balik Allah membawa dalil bahawa Allah Taala yang menciptakan awal-awal manusia itu dari tiada kepada ada tu Allah yang samalah yang akan menghidupkan kembali manusia itu nanti di hari akhirat rupa-rupanya Cerita tentang uh, kejadian manusia ni, tuan-tuan dan puan sebenarnya fungsinya untuk menunjukkan apa? Nak menunjukkan kepada apa? Bukti Allah tu berkuasa. Apabila Allah itu berkuasa ciptakan manusia, mula-mula tiada kepada ada, Maka Allah itu juga berkuasa Menghidupkan kembali manusia yang Asal-asal dah ada dah Tapi dia mati Dia mati tu kat mana? Mati tu surah sebelahnya cerita Haa ni Kan surah ni sebelah ni cerita kan Pasal mati Betul tak? Dia sebut tentang ma Tentang mati Kalau dah mati nak ke mana? kembalilah kepada Allah wa turja'un. Okey. Tapi nak kembali kepada Allah ada orang tak percaya macam mana nak kembali kepada Allah? Tentulah kena mati. Kenalah mati dulu. Jadi mati tu nanti tulang-tulang akan hancur. Macam mana nak hidup balik? Surah yang Al-Hash memberikan dalil boleh hidup balik. Jadi kita dapati bagaimana ayat yang kelima di surah Al-Hash ini mengukuhkan uh, tentang bagaimana manusia itu wa ilaina turjaun dia akan kembali kepada Allah. Uh, jadi kita dapat mendapati bahawa di antara ayat 5 Al-Hajj dengan ayat 35 dan 34 dan sampai 35 surah Al-Anbiya ini ia uh, memberikan kepada kita jawapan menambahkan keyakinan kita bahawasanya semua kita ini pasti akan mati dan kita akan kembali semula, hidup semula di hari akhirat. Macam mana kita hidup balik di akhirat? Allah yang telah menciptakan kita mula-mula tiada itu, Allah Ta'ala itu jugalah yang sangat mudah menghidupkan kita kembali di hari akhirat. Jadi itulah perkaitan antara kematian manusia kembali kepada Allah berkaitan dengan kejadian manusia ini mula-mula daripada tiada kepada ada melalui beberapa fasa-fasa-fasa by fasa, fasa, fasa. Wallahu ta'ala alam. Moga-moga tetap jelas perkaitan antara di, di, di antara dua surah ini. Okey, kemudian kita lihat satu lagi sudut lain. Okey. Kita kena lihat dekat surah Anbiya ni kita ambil ayat 96. Ha, kita ambil ayat yang berada dekat penghujung-penghujung surah Al-Anbiya ayat 96 sampai ayat 104. Okey. Cuma dalam nota ni saya tidaklah membawa keseluruhan ayat. Tapi saya cuma ambil dekat dalam nota ni ayat 97 Lepas tu saya ringkaskan terus saya ambil ayat 101 Saya kena perhatikan baik-baik dekat sini ha, Ini bukan ayat bersambung eh. Ha, saya ambil ayat 97 dan ayat 101 Okay, kenapa ambil dua ayat ni? Kerana ayat 97 ada kaitan dengan golongan manusia yang mendapat keburukan. Ah ha, dia dapat azab di akhirat. Okey tetapi ayat nombor 101 ni dia, dia bermula menyebut tentang apa? golongan yang mendapat kebaikan. Dia dapat al-husna, dia dapat syurga. Ha, jadi dua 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 manusia ini kita letak di bawah tajuk apa? Kalau tengok dekat tajuk atas sekali tu. Jenis-jenis manusia di hari kiamat. Jadi manusia tu siapa? Okay, yang pertama ada manusia yang dekat ayat nombor 96 tu. Ha, ni. Ada jadi manusia yang mana pula? Ha, ada manusia yang duduk dekat ayat nombor 101. Okay, tengok warna dia purple dengan warna merah tulisan yang saya lukis ni. Okay, jelas tuan perempuan. Okey, jadi kalau tuan-tuan nak tahu terjemahan ayatnya lengkap, ha, maka tuan-tuan kena bukalah muka surat 330 kerana nak dapatkan ayat 97 ha, daripada 96 sampailah ayat 104 berada pada muka surat 331. Okey, kemudian apabila kita baca permulaan surah Al-Hajj. Kita mendapati Allah menyebutkan tentang apa? Tentang hari kiamat juga. Allah menyebut tentang hari kiamat. Tapi dekat sini, bukan menyebutkan tentang uh, hari kiamat itu semasa hari kiamat itu berlaku. Tetapi ini dia merujuk kepada permulaan bagaimana kiamat itu berlaku. Okey, dia sebut tentang pemulaan. Pemulaan tu tuan-tuan akan tengok dekat ayat nombor satu, kita jumpa tak perkataan zalzalah. Zalzalah ni membawa maksud goncangan hari kiamat itu merupakan satu perkara yang besar. Maksudnya kiamat ni dia takkan berlaku melainkan bumi ini akan digoncang dengan goncangan yang sangat kuat sehingga Allah memanggil dengan syai'un azim sesuatu yang agung okey lepas tu semasa goncangan hari bumi itu digoncang oleh Allah dengan dahsyat apa yang berlaku okey ada tiga jenis manusia Ya Allah cerita semasa kegoncangan hari kiamat tu okay, Yang pertama siapa? Yang pertama tu Yang ni lah orang yang dia uh, Yang dia Apa uh, Murdi'atin ni Maksudnya orang yang Dia menyusukan anaknya Dia akan tinggallah anak dia Itu golongan pertama Punya dahsyatnya goncangan kiamat tu Lepas tu, yang kedua, orang yang hamil. Hamilin. Hamilin ni. Hamil lah. Gugur kandungannya. Sebab dahsyatnya goncangan uh, hari kiamat tu. Kemudian yang ketiga siapa? Ha, yang, yang ketiga, uh, manusia yang menjadi mabuk. Ha, yang ketiga, manusia yang akhirnya dia akan jadi mabuk. Dia akan jadi seperti orang yang mabuk. Sebab apa? Punya dahsyatnya goncang bumi ni, kita menjadi tak betul seperti orang yang mabuk. Okey, apa perkaitan dengan ayat 16 sampai 14 ni? Ha, perkaitan dia adalah dia nak dia maknanya surah al-hajj ni dia nak mengata dia nak menyebut kata tentang apa hari kiamat macam mana permulaan ni jadi bayangkan kalau permulaan nak jadi kiamat tu pun dah ngeri dahsyatnya kan orang yang Susukan anaknya tinggal Tak peduli dah anak dia Orang yang mengandung sampai gugur Orang yang normal Boleh jadi seperti orang yang mabuk Bayangkan Ngerinya Nak jadi kiamat tu pun dah ngeri Macam mana nanti Kiamat yang sebenarnya telah berlaku Allah hidupkan balik Macam mana kita akan dapati Orang-orang yang dapat keburukan Ngeri tak? Agak-agak ha, macam mana Macam mana orang yang Allah janjikan dapat azab ni Ngeri tak keadaan mereka Lepas tu kalau kita baca Dekat ayat bermulia 96 ha, Sampai ayat yang kita sebutkan ni Kita takkan jumpa bagaimana Apa Bagaimana uh, pandangan mata orang-orang yang takut kepada Allah ni Neraka tu macam mana Ha, jadi kombinasi daripada dua maklumat ni nak menyebutkan apa tentang apa ngerinya kiamat tu dahsyatnya kiamat tu okey dahsyatnya kiamat tu permulaannya pun dah dahsyat apatah lagi kalau manusia tu dah benar-benar dihidupkan ya, kembali so, lepas tu um, kita boleh nampak pada apa ni kita uh, boleh nampak pada ni pada manusia yang berada nanti di hari di hari kiamat. Baik. Jadi moga-moga tuan-tuan dan puan apa uh, tuan-tuan dan puan jelas uh, tentang apa yang kita perbincangkan pada sudut yang kedua antara al-hajj dengan suratul al-anbiya. Okey. Jadi kita juga mendapat jawapan uh, kita kata kita dapat jawapan peletakan Surah Al-Hajj ini Selepas Surah Al-Anbiya ini Merupakan Peletakan susunan surah Yang bukanlah Tidak ada faedah apa-apa Tetapi Ia memberikan kita banyak faedah Moga-moga nah, Kita semua Allah permudahkan Hari Kiamat Ketika kita dihidupkan oleh Allah Wa'azza wa'jalla Kita nak jadi macam ayat nombor 101 allazina sabaqal lahum minnal minnal husna okey jadi kita lanjutkan tuan-tuan dengan uh, keterangan ayat yang berikutnya iaitu kita lihat pula uh, surah al hajj dengan surah yang selepasnya al-mukminun ataupun kita tengok surah al-mukminun dengan surah sebelumnya iaitu surah al hajj okey Surah Al-Hash ini kita buka pada hujung-hujung Surah Al-Hash iaitu ayat yang kedua terakhir iaitu ayat nombor 77. Okay, tengok ayat nombor 77 Surah Al-Hash yang berada pada halaman 341. Ya, yeah, tengok 341 uh, Surah Al-Hash. Okey ayat 77 ni surah al-hajj ya kita dah mula memasuk kita dah masuk kepada juzuk yang ke-17 ya surah al-hajj ni ayat 77 ni dia berada pada penghujung penghujung juzuk yang ke-17 okey jadi ayat 77 ni ringkasan dia sebenarnya Allah Taala nak menyebutkan tentang manusia yang dia melakukan kebaikan. Cuba tengok dekat ayat ini. Allah kata Allah perintahkan wa fa'alul khaira Allah kata wa fa'alul khaira wa fa tu maksud apa orang yang melakukan kebaikan okey dekat ayat ni dekat ayat ni Allah perintah kita buat baik Allah perintahkan kita buat baik tetapi ayat 77 ni dia ringkas. Dia tak sebut, okay, buat baik tu baik apa? Allah tak sebut. Apa termasuk dipanggil khairah? Ha, kalau kita baca ayat tu, kalau Allah kata irka'u, rukuk, kita fahamlah. Wasjudu tu tunduk, kita fahamlah. Tapi dekat ayat hujung tu Allah kata wa fa'alul Allah kata kalian semua lakukanlah al khaira kebaikan. Ha, kalau buat kebaikan ni Allah Taala kata la'allakum tuflihun. Kamu akan mendapat apa? Kamu akan uh, mendapat kejayaan. Allah kata buat kebaikan ha, dapatlah tuflihun, kejayaan. Ha, semua orang nak tuflihun, betul tak? saya pun nak tuflih nak termasuk dalam kumpulan yang tuflihun oh, ataupun sama Allah kata apa buatlah kebaikan tetapi kita mesti akan bertanya-tanya al khaira tu apa kebaikan apa ni nak dapatkan jawapannya ada pada surah sebelahnya iaitu al mukminun ha, dalam al mukminun Tengok baik-baik ya, tengok ayatnya cantik disusun. Okey. Kalau dekat sini kita jumpa tuflihun. Ya. Dekat al-mukminun Allah sebut ayat yang pertama, jumpa tak orang yang berjaya? Kita akan jumpa aflah. Aflah. Sama tak dengan tuflihun? Sama. Cita orang yang berjaya. Okey. Dan menariknya lagi, dekat surah Al-Mu'minun ni, dia bukan sekadar mencerita orang yang telah berjaya. Kalau kat sini kan, dia macam kita masih berharap lagi. Moga-moga kamu tuflihun menjadi orang yang berjaya. Tapi dekat surah sebelahnya kata, contoh orang yang dah berjaya. Ah, ha, Menariknya juga, bukan sekadar menyebut orang tu telah berjaya tetapi Allah memperincikan apa yang khaira khaira yang dekat sini ni ha, nak tahu khaira tu apa kita kena bacalah khaira tu apa diterangkan pada ayat yang kedua apa tu khaira tu salatihim khashiyun ada dapat jawapan dia khusyuk dalam salat oh itulah khaira apa lagi walladzina hum anil lawi muridun oh ini juga khaira okey yang kedua oh tu ke khaira ya yeah. apa lagi khaira walladzina hum lil zakati fa'ilun nah ni golongan zakat yang ketiga oh tunaikan zakat tu khaira ke ya yeah. Siapa lagi? Sampai lah hujung ayat. Okay, kita kena baca. Maknanya, surah Al-Mu'minun ini memperincikan kepada kita apa tu khairah. Ha, lepas tu surah Al-Mu'minun ini mengukuhkan janji Allah tu kalau khairah tu fihud disebut kat sini. Qada aslaha telah percaya. Jadi apa yang apa yang kita dapat belajar dan apa yang kita nampak sebenarnya Perletakkan surah Al-Mu'minun ini selepas surah Haji. selepas ha, surah Al-Hajj. Dengan ya, orang Memang kita kata memang memang tepat. Ha, memang sesuai surah Al-Mu'minun ni kena duduk dia selepas surah Al-Hajj. Kenapa? Kerana dekat hujung-hujung ni dah sebut buat kebaikan kan. Jadi tak nak kita tertanya-tanya nak menjelaskan lagi nak kebaikan ni tak boleh tangguh-tangguh dia kena cepat-cepat maka cepat-cepatlah al-mukminun tu menerangkan khairat tu apa kan lepas tu Tuflihun ni nak berjaya ni ha, nak berjaya ni tak boleh tangguh sebab tujuan hidup kita adalah untuk kita menjadi muflihun orang berjaya maka cepat-cepat diberitahu macam mana nak berjaya tu al-mukminun ayat yang awal-awal pertama dah menyebut tentang al-khairat tu apa tuflihun itu benar tak boleh berlaku. Wallahu ta'ala a'lam. Nah, inilah sebesar sedikit yang dapat kita terangkan. Moga-moga kita semakin semangat nak belajar Quran. Semakin kita mengagungkan uh, apa isi kandungan Al-Quran Karim. Baik, kita lanjutkan lagi. Uh, tapi kalau kita belajar nama surah kan? Berkaitan nama surah, okey. Tengok ya. Al-Hajj itu orang melakukan haji kan? haji termasuk tak ada khaira termasuk betul tak okey apa kita dengan mukminun uh, orang yang mengerjakan haji dia adalah ciri-ciri orang yang al-mukminun betul tak al-mukminun al-mukminun tu ada kaitan tak ada dengan khaira ada kaitan a uh, al-mukminun ada kaitan dengan tuflihun ada kaitan ha, nanti kita akan ceritakan insya-Allah Perkaitan nama-nama surah Baik, moga-moga jelas Sudut satu Dan akhir sekali oh, Waktu saya pindah Panjang sikit ni Okey, akhir sekali Kita nak tengok uh, Sudut yang kedua Kita lihat Pembuka surah Al-Hajj Kita tengok ayat nombor Lima ha, Kalau tadi tengok penutup kan ha, Ni kita patah balik Dekat pembuka surah Al-Hajj Ayat yang kelima Apa kaitan dengan Al-Mu'minun? Ini kita tengok juga dekat pembuka. Ini kita gandingkan antara pembuka dengan pembuka. Ha, biasanya kita akan jumpa penutup dengan pembuka. Kali ini pembuka dengan pembuka. Dua-dua sama perbincangan. Tentang apa? Tentang fasa-fasa kejadian manusia. Ini pun fasa-fasa kejadian manusia. Okey tetapi ada sedikitlah beberapa perbezaan kecil je antara fasa-fasa ni. Maknanya maknanya kita dapati surah al-mukminun ini mengukuhkan lagi tentang kekuasaan Allah yang boleh dapat dilihat pada penciptaan fasa-fasa manusia daripada manusia itu tak wujud dekat muka bumi Allah ciptakan pula dengan fasa by fasa begitulah dengan suratul al-hajj okey ingat tak tadi kita kata uh, kita kata uh, Allah cipta Allah Allah sebut dalam pencipta manusia ni bukan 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 tak ada sebab ya uh, nak menunjukkan tentang apa tentang Allah Taala berkuasa untuk menciptakan kembali manusia itu setelah manusia ini mati. Kalau mula-mula cipta tu lagi susah tau nak cipta mula-mula, nak cipta tulang yang baru, roh yang baru. Tapi kalau nak hidupkan balik kiamat senang je. Guna tulang yang sama cuma cantum saja. Roh yang sama dikembalikan semula kepada uh, kepada tuan badan yang sama. Okey, apa perkaitan cerita kejar manusia dengan al-hajj? Apa kaitan dengan al-mu'minun? Ada perkaitan dia. Orang pergi ibadat haji. Allah, saya ter ter apa? Tertetuka dia punya skrin sekejap. Baik, saudara pumpul rahimani wa rahimakumullah. Moga-moga kita semakin jelas tentang uh, apa susunan so, surah dalam Al-Quran kita cuma sempat cerita dua sudut saja sebenarnya ada banyak ya kita boleh buat tiga sudut uh, atau empat sudut pun boleh di antara surah dengan surah namun uh, untuk pastikan kita uh, dapat habiskan di bulan Ramadan ini maka kita kena lanjutkan sikit lah. kita tengok dua sudut saja di antara surah surah dalam Al-Quranul Karim Alhamdulillah kita dah sampai Yuzuk yang ke-18. Besok pagi insya-Allah nanti kita akan masuk kepada surah yang berikutnya An-Nur, masuk Al-Furqan, Asy-Syu'ara dan juga kita akan masuk kepada surah Samud insya-Allah. Baik setakat ni ada apa-apa soalan tuan-tuan jelas kita Tuan -tuan boleh ikut uh, dengan baik. Tak ada mana-mana maklumat yang perlu saya ulang. Ada ke? boleh faham ke? Okey, kalau tiada apa-apa persoalan, kalau ada soalan nanti boleh boleh nyatakan ya, atau tahu kan nak berhubung bagaimana di Telegram Akademi Tadbir Malaysia, ataupun kita tu boleh tinggalkan soalan di ruangan komen di FB Page uh, Malaysia Tadbir Akademi, ataupun kalau kita tu melihat di YouTube ya, uh, rakaman yang kita akan upload nanti di YouTube kita tu boleh tinggalkan maklumat tuan-tuan di bahagian komen. InsyaAllah nanti kita akan aa, perhatikan satu persatu. Baik, saya mohon ampun dan maaf atas segala kekurangan. Kita kena berhenti sekarang sebab ada satu lagi pengisian lain. Ulang kaji sinopsi juzuk yang ke-27. Saya jemput tuan-tuan puan sekali lagi aa, pada jam 10.30. Ha, tapi kita lewatkan sikit lah sebab kita habis lewat ni. Okey, kita mula dalam 10.40 untuk ulang kaji Juz'u yang ke-27 bahagian yang pertama. Aku lakukan ini, wa astaghfirullah alaazim, wa bilahi taufiq, wal hidayah, wassalamu alaikum, warahmatullahi wabarakatuh.